Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum. Uh, good morning. So, we continue our lecture on chapter 4B by looking at the tutorial 4B. Okay. So, everybody please look at your tutorial 4B where you are given a, a transfer function. Okay. Open loop transfer functions. Which is a uh, one over s, s plus 3, s plus 7. Okay, so state variables are not available. So design an observer in the observer canonical form. Okay, to yield a transient response described by zeta 0 0.4 and uh, omega n, uh, which is a. Uh, 75 radian per second. Okay. And third pole, uh, 10 times further. Since this is a, a third order. 10 times further. Okay. Third order. Okay. Right. so what i did is uh, i list out everything okay i list out everything as uh, shown here okay uh, the open loop transfer function oltf 1 over s s plus 3s plus 7 and your observer design must be in observer canonical form okay and it is a third order system because uh denominator is cubic okay so overshoot percentage is not given okay so zeta is zero point four settling time peak time is not given so the omega n is seventy five radians per second and since this order uh, this is a uh, third order okay so you have to uh, propose a third-order poles in order uh, to to match eh, the third-order open-loop transfer function, and the third pole uh, the spec design is ten times farther, right? So so uh, I list as shown in the slide number two. Okay, tutorial four B. And then we start to multiply, eh? We start to multiply the transfer functions. So we get uh, s cubic plus 10s square plus 21s, okay? And plus zero, lah. of course, is plus zero. Then we put it in the observer canonical form, okay? So you, you in order to do that, so you have to make sure that uh, your Derivative uh, state variables and your state variables are wearing a cap, okay, because uh, it is this observer canonical form, okay, and then y cap which is a uh, one zero zero one. Eh? Jenny, so it is important for you <coughs> to know how to transform from this part to this part eh? from open loop transform functions s cubic plus 10s square plus 21s plus zero. Okay, zero belakang, eh? okay. and there is uh, no zeros. Okay. On the top, yeah dia ada. So uh, that's why dia punya B dia adalah 001 dan C dia adalah 100. Then bentuk observer clinical form adalah 100, 010 is standard. Yang berubah ialah dekat first column. Okay. So itu penting untuk awak ketahui uh, bentuknya. Then kita cari dia punya uh, what do you call that the control observability matrix, okay OM. Itu adalah first step. Kalau dia tak tanya pun kita kena buat juga. Eh, macam mandatory lah observability matrix, okay. So observability matrix adalah OM, which is a C, CA, and CA square. kan CCA dan CA2 So dalam case ni C adalah 100 100 kan CA awak kena ambil matrix C multiply dengan matrix A Okey guna kalkulator okey dan masukkan nilai dia dekat row nombor 2. Then CA square, guna calculator, ambil matrix C, ambil matrix A, multiply dengan A, jawapan dia masuk dekat row ketiga. Okay. Kemudian guna calculator, cari determinant OM. Determinant eh. Determinant. Okay. So dalam kes ni, saya dah kira dia adalah tidak sama dengan kosong. Okay. So that's why Sistem is observability, okay? Ha, macam tu, okay? Right, then kita step yang kedua seterusnya adalah sorry adalah dengan mengi mencari matrix A minus LC, okay? Cari A minus LC. Okay. Caranya ialah uh, dengan uh, mengambil matriks A daripada soalan tadi. Okay. Which is tolak 10, tolak 21, kosong eh. Tolakkan dengan matriks, uh, hasil darab matriks uh, observer. Okay. So matriks observer tu adalah L1, L2, L3. Dia adalah column vector. Okay. Darabkan dengan C. Uh, jadi ada pelajar ni kadang-kadang dia tak tahu. Macam mana nak darab L1, L2 dan L3 ni? Eh? Ada yang tak tahu eh? ha, Jadi kita Since tutorial ni kan kita bincang lah eh? Ha, kalau tak tahu angkat tangan Ataupun uh, boleh interrupt uh, Masa uh, lecture ni Okay so new share Pergi dekat uh, whiteboard Okay Ha, ni. Ni saiz berapa ni? Matrix ni. Matrix ni saiz berapa? Matrix ni adalah uh, 3 by 1 kan? Matrix ni adalah 1 by 3. Jadi hasilnya adalah hasilnya adalah 3 by 3. Sebab ujung dengan pangkal dia sama. Kan? So dalam kes ni L1 kosong, kosong. L2, kosong, kosong. L3, kosong, kosong. Uh, okay. Jangan tak tahu eh. Uh, so, so that's so, why so kita dapat uh, A minus LC uh, tolak 10. Okay. Plus L1, tolak 21 plus L2, tolak kosong plus L3. Okay itu adalah matrix A minus LC eh. Right. So A minus LC. Kita so, dah dapat eh. Kemudian next stepnya adalah mencari step yang kedua adalah Cari SI tolak A tolak LC. Okay. So SI tolak LC. Okay. Ini adalah dengan mengambil operator Laplace operator S. Okay. Multiply dengan uh, matrix identity. Okay. Then tolakkan dengan A minus LC yang kita dapat dalam slide 6 tadi. Okay. So kita darabkan kemudian <coughs> kita cari perbezaan dia tolak dan awak akan dapat uh, matrix SI minus LC seperti yang ditunjukkan okey kalau dalam kes ini uh, dia akan menjadi uh, 10S 10 S tambah sepuluh tambah L satu, okay. Kemudian kita step yang ketiga adalah mencari determinan dia. Equal to 0. Okay. Determinannya equal to 0. <coughs> so, saya harap uh, awak tahu macam mana nak mencari determinan ni. Eh? Kalau tak tahu, kita tunjukkan. Okay. Uh, SI minus LC. Okay. Determinannya adalah... S tambah 10 tambah L1 21 tambah L2 L3 Tolak 1 S kosong Kosong minus 1 S Okay Equal to 0 Okay Jadi uh, Kita share kan whiteboard Okay So ni whiteboard. So apa yang berlaku? La S tambah 10 tambah L1. Darab dengan determinan S kosong tolak 1 S. Okay. Tolak. Tolak wajib. Okay. Tolak wajib. Kemudian tolak minus 1. Kan. Which is uh, 21. 21. Plus L2, L3. Minus 1, S. Okay. Kemudian plus kosong. Okay. Kosong. L3, S kosong. Jadi yang ni memang kosong. Okay. Equal to 0. Okay. So that's why awak dapat uh, persamaan uh, yang bawah tu. Close loop. Huh? Close loop karakteristik equation adalah S kubik 10 tambah L1 S square plus 21 plus L2 S plus kosong plus L3. Okay. Kemudian kita setelah kita dapat close loop karakteristik equation tu, kita cari desired karakteristik equation. Okay. For desired karakteristik equation, dia adalah menggunakan menggunakan Uh, zeta. Omega N. Omega D. Kan? Uh, ataupun peratus OS. Settling time. Peak time. Okay. Uh, dua, satu equation yang penting adalah dominant. Dominant second order poles. Okay. Which is given by S square plus 2 zeta omega n. plus omega n square equal to zero. Okay, equal to zero. Okay. Jadi kita masukkan zeta. Masukkan omega n dalam, maka kita akan dapat uh, suatu uh, quadratic equation which is the s square plus 60s, plus 56, 25 equal to 0. And this quadratic equation mestilah difaktorkan, supaya kita dapat uh, dominant pole tu, kedudukannya di mana, kan? Jadi setelah kita guna calculator, kita dapati dia berada pada Minus 30 plus minus J 68 Okay Macam tu okay. Jadi awak kena lukiskan dia Di atas Explain Okay Position dia Kan Jadi uh, Dalam soalan tu Dia kata The third pole is uh, 10 times farther from the dominant second order pole. Jadi katalah third pole kat sini. Kan? Kat situ kan? Uh, jadi third pole ni adalah sama dengan 10 darab minus 30. Ambil bahagian real saja. Yang imaginary jangan usik. Okay. Sebab third pole ni sifatnya adalah Real real value, dia bukan imaginary value, okay? So dia akan jadi minus 300, okay? Minus 300, okay? Macam ni lah, yeah. Setelah itu uh, third pole 300 ni, kita darabkan dengan dominant second order pole. Okey, maka kita akan dapat desired characteristic equation. Okey, seperti yang ditunjukkan pada slide 10. Iaitu S 3 plus 360 S 2 plus 23625 S plus 1687500 equal to zero. Mesti equal to zero. Sebab characteristic equation mesti sama dengan kosong. Jadi step yang terakhir adalah kita bandingkan. Bandingkan uh, close loop characteristic equation dan desired characteristic equation. Okay. Dan kita akan dapat L1 350, L2 236 dan L3 168750. Macam mana dapat nilai itu? Nilai itu adalah hasil perbandingan coefficient S2 desired dengan close loop. macam ni yang saya bulatkan. Ha, macam tu. S pun sama bandingkan, okay, equal kan ya? Eh? 21 tambah L2 sama dengan 23625. Kemudian L3 pun sama bandingkan. Jadi L3 ni dia senang je, dia straight way. L3 adalah 1687500, kan? Okay. itu dia soalan uh, 19 eh buat tutorial 4B ni dia bersambung dengan 4A eh sebab tu dia mula nombor 19 eh kalau kita cantumkan jadi panjang jadi kita pecah dua right ada soalan untuk tutorial question nombor 19 ada soalan kena bertanya eh jangan kalau tak bertanya tu kita anggap participant uh, tidur eh dalam kelas ha separuh je datang hari ni Hmm. Yalah yang lain tidur. Ada soalan? Tak ada. Hmm. Sebab kita nak buat ujian ni eh, minggu depan. Eh? Pada hari Rabu. Eh? Ujian dah siap. Lepas tu hantar pada saya. Okey. Kalau tak ada soalan kita teruskan. Okey. Teruskan dengan uh, melihat kepada uh, soalan yang seterusnya iaitu soalan 20 okey so dalam soalan 20 ini uh, awak dikenaki uh, diberikan uh, open loop transfer function okey 10% uh, overshoot dan 2 second peak time uh, jadi bila dah beri nilai ni uh, panjanglah sikit sebab apa uh, sebab dia tak ada zeta dengan omega n aku kena kira ya eh? aku kena kira jadi s plus 2 s plus 6 dan s plus 2 okey third order overshoot 10% so ni akan dapat zeta pakai formula atau pakai graph. peak time pi omega d. Okey. Dan pun pi omega n satu tolak theta square. Okey, sama dengan 2 saat. So kat sini dapat omega n dan omega d. Okey. Kemudian observer 10 times faster. Okey. 10 times faster. Third pole. 20 times farther. Okay. Assume the plan in observer canonical form. Jadi apa yang saya buat adalah saya listkan semua spec design itu. Okay. Saya listkan seperti pada whiteboard saya ni. Okay. So kalau awak perhatikan uh, saya dah listkan semua. Okay. Open loop transfer function third order okay. Zeta rising time peak time sorry. Okay. Daripada overshoot dapat zeta daripada peak time dapat omega n dan omega d observer 10 time faster. Jadi kalau observer 10 time faster ni adalah kita dapatkan dominant second order pole. Lepas tu kita darabkan dengan 10. 10 times faster. Okay. Kalau dia kata 10 times slower, 10 times slower tu maknanya dominant second order pole tu, kita jangan darab dengan 10. Kita bahagikan dengan 10. Supaya dia 10 times slower. Uh, kalau 10 times faster, darab 10. Kalau 10 times slower, bahagikan dengan 10. Okay. Kemudian setelah dapat... Uh, dominant pole yang 10 times faster tu. Jadi third pole tu kita nak letak dia 20 kali lebih jauh. Jadi ideanya adalah knowledge yang kita kena ada ialah kita ambil real part dia tu. Okay. real part yang 10 times faster tu, dominant second order pole tu kita darabkan dengan 20. Jadi dia akan akan menjadi 20 kali 20 kali lebih jauh. Okay. Right. Bentuk observer canonical form. Right. Okay, saya listkan seperti ini dan kita mulakan penyelesaian. Respond 10 times faster. Ha, jadi, ini adalah original peak time. Original peak time adalah 10 times faster. Iaitu 2 saat. Jadi, kalau nak 10 kali lebih jauh, kita bahagikan dengan 10. Ini masa. Kalau time, bahagi. Kalau frekuensi, darab. Ha, dia terbalik. Okay. So, 0.2 second. Jadi, mu undamped pun sama, so dia akan jadi 19.4753 jadi dominant second order pole adalah minus 11.513 ok, jadi kita plotkan dekat S plane 11.5 dan J 15.7 Okay. Begitu. So dominant uh, poles dia adalah pada kedudukan itu dan third pole dia adalah didarab dengan 20. Okay. Kita darabkan dengan 20. So dia akan menjadi tolak 230.26. Macam tu. Okay. So ini adalah uh, dominan yang 10 kali lebih pantas. Jadi third pole dia ni adalah uh, tolak 11.5 darab 20. So, that's why dia dapat minus 230.26. Okay. Kemudian desirednya adalah kita multiply multiply third pole tadi yang 20 kali lebih jauh dengan dominant second order pole yang 10 kali lebih cepat atau 10 kali 10 times faster. Okay. So kita dapat S cubic 25328 plus 5681 plus 87334. Kemudian daripada transform function tadi kita jadikan ni dalam observer canonical form. Jadi bila dalam observer canonical form, pastikan. Okay, pastikan dia adalah memakai cap. Okay. Ini memakai cap. X derivative X dot hat cap. X cap. Okay. X cap. Y cap. X cap. Y cap, cap, cap. Okay. Dan untuk observer canonical form, kolom pertama matrix A adalah dia punya coefficient dia. Tolak 20, tolak 108, tolak 144. Kemudian kita cari A minus LC. cari A minus LC. So, matrix E minus LC adalah yang di tengah nih. Ini adalah matrix E minus LC. Okay. Matrix E tolak dengan hasil darab matrix observer L dengan matrix output C. Oke. Okay. Kemudian the closed loop uh, characteristic equation adalah SI tolak A tolak LC. Okay. So carikan dia punya determinant 3 by 3 tu. Dan kamu akan dapat S cubic plus 20L1 plus 108L2 dan 24 plus L3. Dan bandingkan. Okay. So bandingkan coefficient dia. Okay. S kuasa 3 tak bayar, S kuasa 2 untuk L1 S kuasa 1 Dan S kuasa 0 Okay So kamu akan dapat uh, nilai dia uh, Yang baru, okay Untuk L1 dan L2 Tutorial yang seterusnya nombor 21. Okey. Ini adalah dalam bentuk face variable form. Okey, face variable form observer dalam bentuk face variable form, bukan dalam OCF, okey. Jadi dia akan menghasilkan zeta 0.4 omega n 75 third pole 10 times fast, faster. Uh, dan ten times uh, third pole 10 times farther. Third pole saja from the original exit and do not convert to the observer canonical form. Okay. So dia tak ada 10 times faster. Right. So dalam bentuk uh, phase face variable form, atas dia adalah 010, 001, dan bawah dia adalah negative reverse order, kosong tolak 21, tolak 10. Okay. So C ni adalah 100. Okay. L, L1, L2 dan L3. So cari SI tolak E tolak LC. Kemudian cari determinant dia. Tempat closed loop characteristic equation. Kemudian desired characteristic equation adalah kita ambil nilai zeta dan omega n tadi. Yang ni eh. Zeta dia 0.4 omega n dia 75. Kan? Kita catatkan. Zeta 0.4 omega n 75 so masukkan ke dalam s square 2 zeta omega n s plus omega n square equal to 0 okay. so kita akan dapat uh, s square plus 60 s plus 5625 equal to 0 dan kita cari dia punya uh, roots dia kemudian real part tu kita multiply kan dengan uh, 10 eh 10 kan okey 10 jadi real part tu dia adalah 30 Minus 30 darab 10. So that's why dapat minus 300. Eh? Dan kita dapat matrix L. Eh? Macam inilah observer sampai dapat L tu. Ini pula adalah 2 by 2. So, 2 by 2 ni straight forward lah. Eh, dia tak panjang. Dia pendek sikit. Okay. So, dalam bentuk phase variable zeta 0.6 omega n 120. Uh, tak ada 10 time faster. Tidak ada uh, third pole. Okay. So, phase variable form matrix A, C dan L. <coughs> Darabkan. cari dia punya determinant closed loop observer equation bandingkan dengan dominant pole dan straight forward dapat L1 L2 iaitu pada 671.2 dan 1472.4 okey so the rest adalah uh, on the controllability yang ini awak boleh straight away gunakan uh, formula saja okey mula-mula derive equation dia okey dah derive equation dia cari matrix E dan matrix C. Okey, kerana observability formula dia menggunakan matrix E dan C sahaja. Okey, figure B pun sama. Dapatkan dia punya state equation and output equation. Kemudian cari matrix E dan C daripada derivation itu. Masukkan dia ke dalam formula dan dapatkan dia punya determinant OM. C pun sama, D pun sama E pun sama Dan F pun sama Okay Jadi kalau F ni kita tengok Inputnya putus Tapi observer tidak ada kaitan dengan Laluan input Dia hanya Pada laluan output X1 ke Y X2 ke Y Dan X3 ke Y okay. Jadi dia masih lagi Observability Observable okay. Jadi daripada contoh ni semua F observable E observable d observable c observable b observable dan e adalah unobservable eh kerana determinannya adalah kosong okey kemudian pada slide 47 diberikan suatu gambar raja okey so what is the relationship between uh, C1, C1 and C2. Eh? Uh, jadi first sekali awak kena derive lah. Kan? Eh? Derive kan dia punya state equation dia. Sebab dia adalah 2 by 2 eh. Dua state variables. So X1 dot apa dia? X1 dot adalah sama dengan X2 kan? X2 dot minus 1 x1 minus 2 x2 plus u dan y adalah c1 x1 plus c2 x2 kan macam yang saya tunjukkan ni lah pada whiteboard awak kena derive eh? Okay. ok x1 dot x2 dot dan y kemudian e akan jadi apa I akan jadi 0, 1, tolak 1, tolak 2, 1, 0. C akan jadi C1 dan C2. Kan? C1 dan C2. Okey, macam ni. Kemudian dapatkan OM dia. OM adalah untuk 2 by 2 adalah C, C A. Okay, so C adalah straight away C1 dan C2. CA adalah multiplication between C and A. Okay, dan cari determinant dia. So determinantnya adalah C1 square tolak 2 C1 C2 plus C2 square equal to 0. Jadi hubungan C1 dengan C2 adalah untuk determinant yang kosong adalah C1 equal to C2. Jadi awak gantikan C1 C2 square. Sini pun ganti tolak 2t square so awak akan dapati dia adalah sifar. Okay. Ini pun sama dalam bentuk observer canonical form, second order. Okay. damping ratio 0.6 omega n 120. Okay. So straightforward, very easy. Okay. Macam soalan quiz lah. Okay. Um, ini adalah desired characteristic equation buat perbandingan so dapat L1 dan L2. Okay. So soalan lain tu boleh ignore. Okay, boleh abaikan. So fokus pada slide 5 sampai slide 53 eh. Yang depan tu tak payahlah. Eh. So kita open questions. Ada masa lebih kurang 2.5 setengah minit lagi. Ha, boleh bertanya. Ada soalan? Ada soalan? Ainul Basitah, ada soalan? Tak ada poh Tak ada soalan? Eh, saya nak tanya awak boleh tak? Ainul Basitah. Ya, tanya apa? Saya nak tanya Apakah formula observability untuk Matrix system 3 by 3? Ah masih. Apa? U M sama dengan C C A C, C A C A square. Eh? C A, A. A square. Hmm masih hmm. lagi tak mantap eh. Moris oh, masih tak mantap lagi. ni. Oh, Kamorina. Kamorina. Oh, Hello, Kamarina. Ya. Yeah. Hmm, macam mana kita nak tahu sistem itu observable daripada matrix OM? OM sama dengan kosong. Apa pula OM sama dengan kosong? Eh. E Determinant OM. Jadi Determinan observable. lah. Eh? observable. Observable. Determinant OM observable determinant OM sama dengan kosong. Sama, tidak sama dengan kosong. Barulah okay. Oh, observable. Uh. Kalau sama dengan kosong, un observable kan? Uh. Okay. Last question, uh, Nabiha Najwa. Nabiha Najwa. Ya, yeah. ya yeah, saya dat. Oh. Second order system. Hmm. Uh? Eigen values dia adalah minus one, minus one. Hmm. Uh. Apa desired characteristic equation dia? Ya? Sekejap, expand. Minus 1, minus 1. Minus 1, minus 1. Desired characteristic equation dia ya? apa? S squared minus